Okay, assalamualaikum. Kali ni aku nak ajar korang pula macam mana nak jual beli pakai broker. Macam aku pakai M Plus Online. Jadi korang download lah M Plus Online dekat Google Play kau, Play Store korang, kau download M Plus Online. Okay, masukkan kau punya ID dengan password. Ini akaun baru yang aku buka. Lihat tengok. Lepas tu klik remember user ID tu. Yang kali senang login. Okay, bila dah masuk, ada bagilah mesej. Mesej daripada busa semua, cuti ke apa ke, biasa dia akan beritahu. Okay, ha, ini indeks KLCI. Okay, pergi atas tu. Okay, ha, tekan. Jadi semua ada kat sini. Semua kau boleh tengok, kau boleh godih. Pertama setting dulu kita setkan. Ha, okay, kau klik kat trading pin tu untuk skip trading pin. Jadi sekali je kita masuk trading pin. Okay, sekarang aku buka yang dekat sini. Kau boleh tengok yang mana top 30 aktif gainer, top 30 gainer, top 30 gainers persen, losers persen, top 30 value. Ini korang godeh lah. Bila korang dah ada nanti korang godeh. Ni aku cuma nak bagi contoh macam mana korang nak beli dan jual. Macam tadi T-Ocean, tekan T-Ocean. Okay, katakan kau nak beli. Ha, macam ni, ada 3 baris je kalau kau baru buka. Kalau kau dah jual beli, dia akan bagi 5 baris. Ha, itu kau PM kau punya reminder. Minta 5 baris. Okay. Kan kau nak beli, kita ambil yang best sell tu kat atas sekali. Kita mak rempit, kita tak ada QQ dah. Tak ada masa nak queue semua. Tekan buy. Ingat kita nak beli 286. 286 sama juga harga tu 286 tu, kau boleh godeh lah atas bawah, atas bawah harga 278 288. Nah ni yang kita nak beli 286, kita tandakan dekat 286, dia automatik dia akan sama dekat price yang bawah tu, dia berubah sama. Okey, 286 286 lah juga kat bawah tu. Okey, 282 282 juga. Okay, dengan tadi kita dah tahu kita nak beli 286. Okay, masukkan lot. Katakan kita nak beli 10 lot, kita pakai, buat dia 10 M plus pakai lot. Okay, lepas tu skip confirmation. Jadi sekali je dia minta password. Lepas tu, lepas ni kau jual beli yang lain, tak ada lagi lah, dia tak minta lah. Ha, ini kau type lah password kau. Contoh macam aku punya ni, aku type lah. Ha. Okay. Tapi bila kau dah mahir, aku galakkan kita copy paste je password daripada notepad. Tak payah nak type-type leceh. Kita mak rempit tak ada masa benda-benda ni. Kita terus paste, terus on. Tak ada nak type-type-type tu. Dahlah password korang mengarut selalunya. Okay, bila kau dah letak password, kau tekanlah OK. Maksudnya kita terus masuk dalam post. Okay. Ingat, mak rempit kita tak ada QQ ya. Beli pun tak Q, sell pun tak Q. Semua kita makan seller, makan buyer. Okay. Lepas tu kalau korang nak tengok kat portfolio, kat sini adalah harga berapa kau dapat, berapa lot, berapa persen untung rugi kau, profit loss kau, dia ada tanda kat sini lah, dia rekod dekat sini. Okay. Lepas tu dekat order status ni kau boleh tengok, ini arahan kau bagi tadi, dia akan tulis kat sini. Kalau confirm dia tulis, maksudnya kau dah arahkan tapi belum masuk market. Tapi kalau arahan tu dia tulis match, maksudnya kau dah masuk market.
Sini kau boleh godeh apa yang kau nak. Lepas kita sekarang ni untuk jual pula. Okay, option tadi tekan sell. Berapa kau nak jual macam tadi kau ubah. 287, 288. Dia akan ikut price yang bawah tu, dia akan ikut. Okay, lepas tu tulis lot tadi yang kau buat 10 lot. Lepas tu tekan lah. Skip confirmation, submit. Macam tadi juga. Letak password. Tapi seeloknya macam aku selalu cakap, kita tak pakai type password. Kita copy paste terus daripada Notepad. Jadi sekali kau copy dekat Notepad, dia akan telefon akan memorize kau punya password. Lepas tu tinggal paste dekat sini. Okay, sama juga macam tadi, kau boleh tengok kat order status arahan kau tu match ke tidak. Kalau confirm, bahaya. Kita nak match, kita mat rempit. Okay, lepas tu portfolio dekat sini lah. Kat sini ada berapa kau untung rugi, semua ada. Okay, yang lain-lain ni kau gode lah. Okay, cuma dekat sini ada payment tu kau boleh tengok lah. Kau boleh tengok tu untuk deposit duit. Pakai MyBank to you kau boleh deposit. Ni semua buat sendiri je. Okay, withdraw pun kita buat sendiri. Kita tak payah nak contact remiser. Leceh nak keluar 2-300 pun nak beritahu remiser, buat malu je. Kita buat semua sendiri. Ini kelebihan M Plus. Okey, itu saja. Aku harap korang faham. Assalamualaikum.